First time kayak ni. Apa kata kita lumba? Lumba. Jangan. Lumba tangan lah. Lumba tangan. Oh. Ayo, Ajum. Ni ajak lumba. Lumba. Ambil ya. Lumba naik ke darat. Allah Akbar. Ini hari kita suai-suaikan diri dengan kayak. Nak mancing tak dapat lah. Kita suaikan diri dengan kayak dulu. Banyak yang perlu dipelajar lagi.